belacan bakar, bawang besar, bawang putih, cili padi. Masukkan dalam dan kita kisar. Sedikit cili kisar, sedikit kering yang dikisar, kacau, masukkan ikan sardin. Okey, kita kacau, bagi kuah laksa kita mendidih. Kuah laksa tak susah pun. So kalau you all nak kuah laksa ni pedas, boleh tambahkan lagi cili kering yang dikisar. Okay, kalau rasa macam tak nak pedas, jangan letak banyak sangat. Kita hiris-hiris cili. Kalau siapa yang nak pedas, boleh tambah dengan cili potong. Laksa dah mendidih. So kita kacau. Kalau kurang masam jangan risau, kita boleh perahkan asam limau bila nak makan nanti.